18,279 buah kenderaan pelbagai jenis termasuk motosikal milik Polis Diraja Malaysia PDRM yang melangkaui had usia akan diganti secara berperingkat. Pengerah Jabatan Logistik dan Teknologi PDRM, Datuk Seri Mazlan Lazim berkata pihaknya menunggu peruntukan baru daripada kerajaan untuk proses tersebut. Tambah beliau, pihaknya sedang membuat perolehan 240 van untuk kegunaan tugasan anggota yang dijangka diagihkan pada Jun ini. Manakala bagi kereta yang had usia ni, yang lebih daripada had usia macam saya kata tadi, salon 5 tahun kan. GS Cargo 4x4 katakan, kereta 4x4 6 tahun. Lori 7 tahun dia punya had usia. So kita akan buat penggantian secara berperingkat. Sementara itu, Ketua Polis Kedah Datuk Hasanuddin Hasan berkata 28 buah kenderaan diedarkan untuk kontijen di setiap daerah di Kedah dan masing-masing satu di pusat latihan polis di Langkawi dan pasukan polis marin. Kita akan utilisekan untuk buat kerja-kerja polis. Sebagai contoh, yang paling mudah sekali banyaklah rumah-rumah kami yang tiga silinder dah dengan kata lain. Jadi dengan adanya yang baru ni, alhamdulillah, syukur banyak-banyak. Sejak 2017, PDRM selesai menguruskan 12 pembekalan dan penghantaran kenderaan baharu yang diluluskan di bawah rancangan Malaysia ke-11 dengan kos keseluruhan RM159 juta. Malaysia dijangka